Kenapa tu? Masuklah. Assalamualaikum. Lah, dia sambung tidur rupanya. Dah, jom kita bangun. Kita nak belajar ni. Cepat bangun. Bukan main 3 sekawan ni ya. Kita nak mula belajar ni. Tengok kawan belakang tu. Dia dah mula ambil buku pun. Kita nak belajar ni. Cepat. Semua dah bersedia? Jom kita mulakan. Unit 1, diri saya. Apa kata tengok muka cikgu? Anggota badan mana cikgu gerakkan sekarang? Dah ada jawapan untuk soalan cikgu? Mulut, hidung, mata ataupun telinga? Jawapannya mulut. Ada yang sama jawapan dengan cikgu? Cuba kita lihat rakan kita si Etai ni. Cikgu nak bercerita tentang bagaimana mulut dan lidah berfungsi kepada manusia. Mulut atau rongga mulut terdiri daripada beberapa bahagian yang berfungsi bersama supaya kita boleh bernafas, bercakap, makan dan mencerna makanan. Manakala lidah pula otot kuat yang membolehkan kita mengunyah, makan, bercakap dan merasa makanan. Seronok kawan kita nak makan. Tapi jangan lupa, kita hendaklah memastikan kebersihan mulut dengan memberus gigi 2 kali sehari dengan menggunakan ubat gigi berfluorida. Ingat pesan cikgu ni. Ini Ali kawan kepada si Etai. Ali dah berjanji dengan Etai untuk bersama-sama melakukan aktiviti mengecam dan mengajuk pelbagai bunyi suara. Jom kita tanya Etai dia nak mengajuk bunyi apa ya? Mari kita bersama-sama Ali dan Etai melakukan aktiviti. Ketawa. Menangis. Bersin. Acam. Menjerit. Hey! Apa yang perlu kamu lakukan hari ini ialah lakukan aktiviti seperti Ali dan Etai dan hantar video kepada cikgu. Minta bantuan ibu dan ayah ya. Lakukan aktiviti bersama ibu dan ayah. Ini adalah latihan tambahan yang telah cikgu sediakan di dalam fail. Hantar mengikut tarikh yang ditetapkan ya. Dah pun tamat sesi pembelajaran bahasa Melayu kita untuk hari ini. Jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum. Bye.